إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يبصرون. صدق الله العظيم. Maksudnya, terimalah apa yang mudah engkau lakukan dan suruhlah dengan perkara yang baik, serta berpalinglah, jangan dihiraukan orang-orang yang jahil, yang degil dengan kejahilannya. Dan jika engkau dihasut oleh suatu hasutan dari syaitan, maka mintalah perlindungan kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa, apabila mereka disentuh oleh sesuatu imbasan hasutan dari syaitan, mereka ingat kepada ajaran Allah. Maka dengan itu mereka nampak jalan yang benar. Sedang saudara pengikut syaitan-syaitan dibantu oleh syaitan-syaitan itu dalam melakukan kesesatan. Kemudian mereka tidak berhenti-henti melakukan perbuatan yang sesat, lagi menyesatkan itu. Masih lagi kita berada pada ayat-ayat terakhir Suratul A'raf, surah yang ke-7 pada juzuk yang ke-9. Bermula ayat 199 sehingga ayat 202. Ayat-ayat yang kita bacakan ini menceritakan tentang usul akhlak, dasar-dasar akhlak, prinsip-prinsip akhlak kemasyarakatan, yakni ketika bersama masyarakat, dan juga cara untuk menangani dan melawan syaitan. Dan ayat yang kita bacakan ini juga menceritakan tentang dua kelompok manusia. Kelompok yang Allah Ta'ala redai dan kelompok yang dimurkai. Adapun kelompok yang diredai itu ialah orang-orang yang bertakwa. Dan mereka mempunyai sifat-sifat mereka. Manakala kelompok yang dimurkai oleh Allah ialah saudara-saudara syaitan, yang terpedaya dengan hasutan dan waswasnya, yang sesat dan berterusan dalam kesesatannya dan melampau dalam kesesatannya. Kalau sebelum ini ayat-ayat yang kita bacakan berkait dengan usul akidah, yakni perkara yang bersangkutan dengan akidah, bermula daripada perjuangan para Nabi alaihissalam dalam berhadapan dengan kaum masing-masing, sehinggalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialog yang panjang antara baginda sallallahu alaihi wasallam dengan golongan yang mensyirikkan Allah, khususnya para penyembah berhala, yakni orang-orang Quraisy, dan kelompok yang menyembah berhala yang mensyirikkan Allah sepanjang zaman. Dan Allah Ta'ala telah menceritakan bagaimana manusia telah diberikan segala kemudahan-kemudahan untuk dapat petunjuk, tapi mereka gagal menggunakan kemudahan tersebut, iaitu kemudahan panca indera. Mereka lebih suka menjadi seperti binatang yang tidak mau berfikir dan mengekalkan kesesatan nenek moyang mereka untuk menyembah berhala dan patung. Yang sifat berhala dan patung telah Allah Ta'ala bongkarkan, telah telanjangkan semuanya sebagaimana kita dah tafsirkan semalam. Yang ianya diciptakan, tidak mencipta, yang tidak dapat mendengar, berkata-kata, tidak dapat melihat, tidak dapat memberi manfaat, tidak dapat memberi mudarat, yang tidak dapat memkenangkan apapun permintaan, tiada kaki yang boleh berjalan, tiada tangan yang boleh bertindak, tiada mata yang boleh melihat, tiada telinga yang boleh mendengar. Bahkan patung-patung ini tidak memberi manfaat sama sekali. Kemudian Allah menegaskan bahawa pelindung orang beriman, penjaga orang beriman ialah Allah yang menurunkan wahyu, yang memelihara orang-orang soleh. Dan Allah memberi amaran, siapa pun yang menyekutukan Allah, maka apa yang disekutukan itu tidak dapat membantu dan menolong mereka. Bahkan yang disekutukan itu juga tidak dapat menolong dirinya sendiri. Kesemua mereka ini menjadi bahan bakar dan api neraka. Itu persoalan akidah yang telah kita sentuhkan sebelum ini, bermula ayat 94, 194 hingga 198.
Maka tiba pula ayat yang berkait dengan akhlak. Kerana Islam itu bukan sekadar membina hubungan dengan Allah, juga berhubung dengan manusia. Kerana itu Allah Ta'ala sudah menerangkan kepada manusia seluruhnya bahawa Allah Ta'ala akan memelihara, menjaga orang beriman, orang-orang soleh, dan juga menjelaskan tentang bagaimana berhala-berhala yang tidak boleh memberi manfaat dan mudarat. Maka ayat yang kita bacakan pada malam ini menjelaskan tentang asas yang berkait dengan usul fadail, usul akhlak, perilaku, dan juga bagaimana tata cara kita berhadapan dengan manusia. Kemudian Allah Ta'ala sesudah menyebut tentang usul akhlak, Allah Ta'ala memberikan kepada kita satu wasiat yang dinamakan sebagai wasiat wiqaiyah, iaitu wasiat yang bersifat pertahanan dalam mempertahankan diri kita daripada kejahatan syaitan. Sama ada syaitan itu di kalangan jin atau di kalangan manusia. Syaitan di kalangan jin, syaitan di kalangan manusia, yang memang akan terus mengganggu gugat kemuliaan. Mereka yang dinamakan syaitan oleh Allah Ta'ala ini, wa imma dari jin atau daripada manusia, bukan sekadar menolak akidah, juga menolak akhlak yang baik. Supaya kita mengetahui bahawa hal-hal yang berkait dengan akhlak juga berkait rapat dengan akidah. Seorang yang akidahnya betul, maka akhlaknya pun baik. Seorang yang akhlaknya buruk, berarti akidahnya ada masalah. Dan sebagaimana orang beriman mempertahankan, memperkasakan, menguatkan akidah, demikian umat Islam dan orang beriman menguatkan akhlak. Tak kira dengan siapa. Baik, kita lihat bagaimana Allah Ta'ala menyebut 3 usul penting, 3 prinsip penting. Yang pertama ialah al-akhzu bil-afu. Firman Allah, khuzil af. Perkataan khuzil af, yakni hendaklah kamu berkelakuan mudah, bertolak ansur, jangan menyukarkan, jangan menyusahkan, jangan keras, jangan kamu bersikap bengis, jangan kamu bersikap menyukarkan urusan kamu dengan manusia. Kerana itu Allah menyebut khuzil af. Laksanakan, lakukan segala al-af. Kalau kita terjemah bahasa mudah, toleransi kita atau kelembutan kita. Kata ulama, perkataan al-afu di sini ialah mudah kita dalam bergaul dengan manusia, tanpa kita membebankan mereka dengan perkara yang memudaratkan mereka, tanpa kita mengintip atau mencari kesalahan mereka. Sifat kita sentiasa memaafkan, memudahkan tanpa menyusahkan. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yassiru wa la tu'assiru wa basyiru wa la tunaffiru. Mudahkan, jangan menyusahkan. Gembirakan, jangan menjadikan manusia lari daripada kamu. Maka termasuk makna af, khuzil af, yakni menyambung silaturahim, memaafkan orang yang bersalah dan orang yang berdosa, berlembut dengan orang yang beriman, dan segala akhlak-akhlak yang menjadikan manusia senang dengan kita. Kerana Allah Ta'ala menjelaskan, kalau akhlak kita kasar, manusia akan lari daripada kita. Firman Allah Ta'ala, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Kalau sekiranya engkau, wahai Muhammad, bersifat keras, bersifat kasar dan keras hati, nescaya mereka akan lari meninggalkan kamu. Sebagaimana tercatat dalam surah Ali Imran, surah yang ketiga pada ayat 159. Sebab itu Islam ialah agama yang menyeru ke arah kelembutan, toleransi yang tinggi, tanpa paksaan, mengajak dengan hikmah dan bijaksana. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, wajadilhum billati hiya ahsan. Berdebatlah dengan ahli kitab dengan cara yang terbaik. Maka ini asas kepada akhlak Islam dalam berdakwah dan dalam bermuamalah dengan manusia. Dan kerana itulah dakwah Islam berjaya, kerana dakwah yang berkait dengan akidah ini diekori sama, diikuti sama dengan akhlak. Sebab tidak mungkin kita berjaya mengubah manusia tanpa akhlak, walaupun yang kita bawa itu benar dan bijak. Seorang yang membawa teori-teori yang betul, yang tepat. Sebab manusia ni tuan-tuan, dia lebih terpikat dengan akhlak berbanding terpikat dengan kebenaran. Kadang-kadang kalau kebenaran itu dihidangkan dengan cara yang tidak ada akhlak secara kasar, maka manusia tolak.
Kan itu perkara yang pertama Allah indahkan kepada batang tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah akhlak. Dan kerana itu Allah Taala memuji kepada baginda sallallahu alaihi wasallam akhlak. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Bahkan para sahabat berkata kejayaan dakwah itu kerana akhlak. Ya kebenaran, kalau kita kata ini asas kebenaran. Kita dah sebut bahawa kebanyakan manusia tak suka kebenaran. Mereka tolak. Berlawanan dengan hawa nafsu mereka. Bagaimana kita nak didik mereka terima kebenaran? Kita mak ayah nak didik anak-anak kita dengan kebenaran. Kalau kita menggunakan cara pendekatan keras, kasar, mereka tak akan terima. Tapi kalau kita gunakan dengan keindahan akhlak, mereka bukan sekadar menerima kebenaran, mereka akan menyebarkan kebenaran. Amat hebatnya generasi dulu, sebagaimana mereka mewarisi kekentalan akidah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka juga mewarisi keindahan akhlak yang luar biasa dengan muamalah mereka dengan manusia. Kemudian Allah Ta'ala menyebut usul yang kedua, iaitu amal ma'ruf, al-amru bil ma'ruf, sebagaimana firman Allah Ta'ala dan ayat kita bacakan ini, wa'mur bil 'urf, suruhlah perkara yang baik. Baik, kenapa tidak disertakan bersama amal ma'ruf nahi munkar di sini? Kerana bila kita berhadapan dengan kelompok-kelompok yang sudah pun berakar umbi kejahatan mereka, maka tidak mungkin kita mampu menyekat kejahatan mereka, melainkan kita mesti suruh dia buat baik dulu. Kita lihat bagaimana baginda SAW berhadapan dengan kelompok yang minum arak, yang berjudi. Dan kita dapati perintah-perintah yang pertama tidak terus datang perintah haramkan judi, haramkan arak. Tidak terus. Ianya datang berperingkat-peringkat. Namun suruhan-suruhan itu berjalan. Berakhlak baik, untuk solat, untuk puasa. Maka manusia, bila dia banyak buat baik, dia ada kekuatan untuk meninggalkan kejahatan. Kita tuan-tuan bukan senang nak suruh orang tinggal benda jahat. Kalau orang biasa ngumpat, kita kata jangan ngumpat. Payah. Dia memang suka gosip-gosip ni. Dia memang ada grup Zoom dia, grup WhatsApp dia, grup WeChat dia semua ni. Sebab sekarang tak boleh bertandang rumah orang, kita bertandang dekat wall dia, kita bertandang dekat dia punya, kita katakan ruang-ruang yang disediakan. Baik, bagaimana menghadapi golongan ini? Kita kata kita banyak cakap hawan lain, maka bila kita banyak buat baik, berzikir banyak, baca Quran banyak. Baik, kita mulakan dengan bacaan Al-Quran. Baik, kita boleh mengumpat lepas ni, kita baca Quran. Kalau lepas baca Quran dulu dapat sejuzuk, tahu lah mengumpat. Ini sebagai contoh lah. Okey ni, geng-geng ni nak merempik ni. Okey, jom kita solat asar berjemaah dulu. Lepas tu kita rempik. Lepas semayang asar berjemaah tu malah rempik. Dia, bila kita suburkan dengan kebaikan, lalu mereka tak akan bersemangat buat kejahatan. Dan macam saya katakan tadi, tuan-tuan, bila kita nak larang buat jahat, bukan semudah itu bila kejahatan sudah berakar umbi. Ambil contoh orang hisap rokok. Sebab saya ada pengalaman yang lama dengan orang hisap rokok. Nak suruh dia berhenti rokok. Kalau tuan-tuan dalam ceramah hentam je orang rokok, dia tak akan berhenti. Sila hari bulan dia hentam kita balik, tumbuk kita balik. Misalnya. Kita bercakap yang baik-baik. Cakap yang baik-baik. Tuan-tuan dah biasa benda-benda baik, automatik dia berhenti rokok. Kita bercakap apa yang lebih manfaat, apa yang lebih baik. Kita bercakap tentang kelebihan sedekah, kelebihan itu. Akhirnya mereka berhenti. Walaupun mungkin mereka berhenti rokok depan kita je, belakang hisap. Tapi dah minimum kamu tolak. Lama kelamaan orang ni, alhamdulillah. Ingat dulu bila saya mula-mula kuliah, anak murid yang kaki rokok ramai mana? Ramai kaki rokok ni. Semasa yang boleh kongsilah pengalaman. Tapi oleh kerana kita tak tekankan benda tu. Kita tekankan kebaikan yang patut dibuat. Kesedaran yang patut kita ada. Lama kelamaan mereka meninggalkan satu persatu. Sebab itu disebut tentang wa'mur bil 'urf. Biar kita banyak suruh benda baik dulu. Kerana saya katakan bukan kita tak nak halang buat jahat. Kita akan halang buat jahat. Tapi bila kejahatan sudah berakar umbi, apatah lagi kerana bila kejahatan sudah punya satu rangkaian dan sistem. Tidak semudah itu. Lalu kita pergi kepada perkara yang boleh menghalangnya secara fitrah. Bila seorang banyak buat baik dan baik telah subur dalam hatinya, iman bertambah kuat, dia ada kekuatan untuk meninggalkan sedikit demi sedikit maksiat. Kadang-kadang tuan-tuan kita lazimkan dia dengan solat dahulu. Lazimkan dia dengan solat berjemaah dahulu.
Lama-kelamaan dia mula tinggalkan sedikit demi sedikit. Dia mula tak berapa seronok melakukan kejahatan. Baik, usul yang kedua yang berkait menyuruh perkara baik. Maka setiap percakapan kita, setiap tutur kata kita, biar wall kita, biar Facebook kita, biar IG kita, ada perkara yang mengajak manusia buat baik. Bahkan kita nak filem-filem kita, lagu-lagu kita, ada di dalam mesej menyuruh orang buat baik. Dia ada. Bahkan kita minta lawak jenaka kita, ada menyuruh untuk buat baik. Sama ada buat baik pada ibu bapa, buat baik kepada pasangan masing-masing, buat baik pada anak-anak, buat baik pada jiran tetangga, buat baik kepada kenalan, buat baik kepada rakan-rakan maya kita. Apa pun kita nak, biar ada satu mesej yang kuat. Dalam semua pertuturan, dalam semua tulisan, dalam semua novel, dalam semua media-media kita yang cetak ataupun elektronik ini, maya ini semuanya mengarah ke arah perkara baik. Kita bayangkan bila dalam wall kita semua mengajak yang baik-baik. Baca cerita yang baik, baca cerita yang baik. Maka ini menyuburkan iman kita. Maka ini usul yang kedua. Menyuruh, mengajak manusia melakukan kebaikan. Dan bila sebut melakukan kebaikan, maka kita menyuruh dengan secara tadarus, berperingkat-peringkat. Secara yang mudah dahulu sebelum yang lebih berat. Suruh yang ringan-ringan dulu. Jangan mentang-mentang suruh buat baik, terus minta yang kasar. Terus minta boleh tak bagi seorang RM1,000. Mintalah seorang RM1 dulu. Ingat. Macam anak-anak kita nak latih dia rajin. Bukan terus suruh dia pikul sampah 20 kilo. Patut riak kawan tu. Okey, dia ambil sampah yang beratnya 100 gram je. Tolong buang kak, tolong buang long, tolong buang ajar. Lama-kelamaan dia sini nak angkat yang besar. Dia kata, ayah boleh tak saya nak angkat tong sampah ni sekali buang. Tong sampah dia nak buang. Artinya dia mula daripada tadarus berperingkat. Kita kadang-kadang ajar orang dengan yang minimum. Kita dengar kuliah setengah jam je. Barulah kita akan dengar lebih lama. Bukan start je kuliah sebab dia nak insaf tu 3 jam. Atau 3 hari 3 malam kuliah. Esok tu ruyuk hilang dia. Kita mulakan dengan tadarus kebaikan. Sebab manusia ni tuan-tuan sekalian, dia terbeban bila melakukan kebaikan. Sebab hawa nafsunya berlawang dia. Sebab itu kebaikan tu berat. Kenapa berat? Sebab hawa nafsu tak support. Sistem tak support. Kita melawan arus. Tapi cuba suruh buat benda yang hawa nafsu nak. Boleh, itu 3 hari 3 malam pun boleh. Daki Gunung Everest, 3 bulan pun tak apa. Dia boleh sebab hawa nafsu support dia. Tapi bila nak buat ketaatan, kita seperti lawan hawa nafsu. Mujahadah. Sebab itu kita kena lawan dia dengan cara berperingkat. Sampai dia terbiasa. Nak start qiyamul lail, mulakan 2 rakaat. Jangan malam ni start terus 11 rakaat. Terus cuti 11 bulan. Bulan yang ke-12 baru bangun balik. Tak, mulakan 2 rakaat. 2 rakaat. Mulakan dengan 5 pagi. Kemudian 4:30 pagi. Kemudian 4 suku pagi. Kemudian 4 pagi. Kemudian. Sehingga sudah menjadi ringan untuk kita bangun. Maka ini tadarus. Yang ini peringkat-peringkat. Dan usul ketiga, iaitu wa'arid al-jahilin. Berpaling daripada kejahatan ataupun orang-orang jahil. Yang dimaksudkan dengan orang jahil ini ialah orang-orang bodoh, orang-orang yang tidak faham, orang-orang yang diri mereka sudah pun dibelenggu dengan hawa nafsu, orang-orang yang sudah mengikut cara-cara syaitan. Maka hendaklah kita berlembut ataupun berpaling daripada orang-orang yang jahil ini. Maka ini 3 usul yang penting. Diriwayatkan, kata Ikrimah, Nabi SAW berkata atau bersabda, ya Jibril, ma hadha? Wahai Jibril, ini apa? Lalu kata Jibril AS, inna rabbaka yaqul huwa antasila man qata'aka wa tu'ti man haramaka wa ta'fu amman zalamaka. Bila kita berkait dengan muamalah dengan orang ini, sehingga turun ayat ini, Rasulullah SAW pernah bertanya pada Jibril, apa ini? Ini apakah yang dimaksudkan dengan ayat-ayat ini? Apa yang dimaksudkan? Maka jawab Jibril AS, iaitu kamu hubung orang yang memutuskan, kamu beri orang yang kedekut, dan kamu maafkan orang yang menzalimi kamu. Itu maksud ayat ini. Artinya tuan-tuan, siapa pun nak putus hubungan dengan kita sambung, kita tak sambung. Dia nak putuskan silaturahim, kita sambung silaturahim. Dia nak putuskan kejiranan, kita sambung kejiranan. Dia nak putuskan hubungan persahabatan, kita sambung persahabatan.
Maka waktu dia putuskan, kita nak hubung. Itu satu. Yang kedua, kita nak beri walaupun dia tak beri kat kita. Walaupun dia kedekut berkira dengan kita, tapi kita tetap nak beri pada dia. Wa imam kita nak beri sedekah, wa imam kita nak beri hadiah. Kita tak tunggu pun, dia pun tak bagi apa-apa pun. Saya bagi hadiah, dia tak bagi hadiah pun. Kita tak akan ikut rentak dia. Kita ikut pada perintah Allah. Saya akan beri walaupun pada orang yang tak pernah beri pada saya. Kita jangan ikut rentak orang. Contoh kebaikan ni jangan ikut rentak orang. Maka kita akan menyusuk ke belakang ataupun kita akan menuju ke belakang lebih daripada ke depan. Tetapi kebaikan ini biarlah kita ikut perintah Allah. Bila kita ikut perintah Allah, maka kita tak terkesan dengan tindak balas dia yang negatif. Maksudnya, bila saya beri, dia tak bagi, saya tak kisah. Sebab saya berikan Allah. Saya jemput dia majlis kahwin saya, dia tak jemput, saya tak kisah. Saya jemput dia majlis kesyukuran saya, dia tak jemput, saya tak kisah. Saya hantar makanan sarapan pagi rumah dia, makan tengah hari, dia tak pernah hantar. Bukan pinggang saya bagi pun, dia tak hantar lagi pinggang. Orang kata nak balas balik dengan pinggang-pinggang dia ambil senyap. Tahu-tahu dia lelong je pinggang kita. Maka kita tetap mengikut rentak yang Allah perintah. Beri dan beri dan beri. Kenapa ibadat? Kita tak pernah rugi buat baik. Dan kita tak pernah rugi buat baik pada orang yang tak nak buat baik pada kita. Bahkan ia menjadi benteng kita. Benteng. Dalam mempertahankan maruah dan agama kita. Dan yang ketiga ialah kita maafkan orang yang zalim kita. Kata orang zalim kita banyaklah. Dia zalim dengan cara perkataan, perbuatan, dengan cara sokongan dia. Kadang-kadang dia like status yang menghina kita. Status tu menghina kita, dia tolong like sekali. Kita tengok yang tukang like dia. Dan sekarang dah check siapa yang likers ni. Oh dia. Macam setuju dengan apa yang dituduh. Contoh, kita tetap memaafkan. Kerana kita sudah bersedia memaafkan orang. Wa imam yang datang minta maaf atau orang yang tidak maafkan kita. Ataupun orang yang tidak minta maaf. Kerana kita mengetahui dia mendapatnya dari sumber yang tidak sahih. Dia mungkin tertipu dengan maklumat dan sebagainya, terutama zaman-zaman viral ini. Yang jadi memang suka baca benda-benda macam ni. Maka ini usul yang bila baginda sallallahu alaihi wasallam tanya pada Jibril, apakah maksud ayat ini? Maka lihat Jibril kata, ini asas yang disebut khuzil af. Lakukan perkara yang bersifat toleransi, memudahkan. Wa'mur bil 'urf, suruhlah yang baik-baik. Wa'arid al-jahilin, jangan peduli orang jahil. Dengan maksud hubung orang yang memutuskan kamu, beri orang yang menghalang kamu atau yang tidak mau beri pada kamu, maaf orang yang zalim kamu. Kemudian Allah Ta'ala menyebut, wa imma yanzaghannaka, kalau sekiranya syaitan itu mengganggu kamu dengan waswasnya, mengganggu kamu dengan bisikan-bisikannya, maka lindungilah diri kamu daripada kejahatan syaitan dengan berlindung kepada Allah. Fasta'iz billah. Bacalah a'udzubillah. Itu paling ringkas. Dan lebih panjang a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ataupun a'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Kita ada ungkapan paling ringkas a'udzubillah. Ataupun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ataupun a'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bila sahaja kita diganggu oleh syaitan, wa imma waswas dalam dada kita, atau waswas dalam akal fikiran kita, ataupun waswas dengan apa yang kita dengar, betul ke tak betul ni, macam nak percaya pula benda-benda fitnah, benda bohong ni. Bacalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kita dengar orang buruk-burukkan orang-orang baik, kita bimbang ini sebenarnya daripada bisikan syaitan, maka kita akan menyebut a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sebab itu orang-orang yang beriman sebenar, mereka memutuskan rangkaian fitnah. Bila fitnah itu sampai ke mulut, ke telinga mereka, maka ia terputus sebab kita tak akan sebuahkan. Dan kita tak akan benarkan tanpa ada asas yang kuat. Atau tanpa maslahat yang menguntungkan agama. Maka ini sifat orang beriman. Kalau kita tidak kuat, kerana syaitan memang mendorong kita untuk memburuk-burukkan saudara beriman, macam bacalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bila kita mula percaya tuduhan kepada orang baik, maka bacalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Supaya syaitan tidak membisikkan wasangka-wasangka yang berterusan.
bukan menambah lagi wasangka-wasangka lain yang tidak wujud dan tidak ada. Sebab syaitan ni tuan-tuan, bila kita percaya satu, dia mula bisik 2, 3, 4, 5, 6 sampai kepada tak ada batasan. Asal kita fikir dia ni tak boleh percaya sangat, barangkali ni pecah mana ni. Lama-kelamaan kita percaya pula benda lain. Sampailah kita seperti membunuh mereka. Sampailah kita seperti membunuh orang beriman. Sebab itu orang beriman tahu. Setiap fitnah, setiap tuduhan, setiap perkara yang bertujuan memutuskan hubungan dengan orang-orang beriman, maka mereka dengan cepat berkata, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dalam hadis, Nabi SAW menyatakan, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu minal jin. Qalu wa iyyaka ya Rasulullah. Qala wa iyaya illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama minhu. Setiap orang daripada kamu ada syaitan di kalangan jin, ada qarin di kalangan jin yang mendampinginya. Lalu sahabat kata, kamu juga begitu wahai Rasulullah? Nabi kata, ya, melainkan Allah telah membantuku, lalu qarinku, yakni jinku, syaitan yang mendampingiku ini, aku diselamatkan daripadanya. Syaitan tak boleh bisik benda buruk pada Nabi SAW. Adapun kita orang beriman sentiasa ada. Kerana itu kita senantiasa hati-hati dengan bisikan. Dalam satu hadis, Nabi SAW bersabda, inna lisyaitani lammatan bibni Adam. Walil malaki lammatan. Fa amma lammatus syaitan fa'i'adun bisyar wa takdzibun bil haq. Wa amma lammatul malak fa'i'adun bil khair wa tasdiqun bil haq. Faman wajada dhalika falya'lam annahu min Allah falyahmadillah ala dhalika wa man wajada al-ukhra falyata'awadh min asy-syaitan thumma qara'a asy-syaitanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsya. Kata Nabi SAW, bagi syaitan ada bisikan kepada anak Adam, bagi malaikat ada bisikan kepada anak Adam. Adapun bisikan syaitan kepada anak Adam menyuruhnya melakukan kejahatan dan mendustakan kebenaran. Adapun bisikan malaikat kepada anak Adam itu menyuruhnya berbuat baik dan membenarkan kebenaran. Siapa yang mendapati demikian, maka hendaklah dia mengetahui ia datang dari Allah. Maka pujilah Allah atas kebaikan yang diilhamkan dan atas kebenaran yang dibenarkan. Tetapi siapa yang mendapati selain itu, maka berlindunglah kepada Allah daripada syaitan. Kemudian Nabi membaca ayat, syaitan itu ya'idukumul faqr, sentiasa menjanjikan kepada kamu kefakiran, wa ya'murukum bil fahsya, dan menyuruh kamu melakukan perkara-perkara keji. Baik, di sini Rasulullah mengatakan, kita ni tuan-tuan akan ada bisikan baik dan bisikan jahat. Tapi untuk mengetahui bisikan baik dan bisikan jahat, ia perlu pada ilmu. Kita tak boleh kenal Allah dengan jahil. Kena kenal Allah dengan ilmu. Maka dengan ilmu kita tahu ni baik, ni buruk. Kalau kita tak ada ilmu, kita mesti damping orang ada ilmu. Dan bertanya kepada orang ada ilmu. Sebab kadang-kadang saya ni ada terbisik untuk buat benda ni, bagus tak bagus. Apakah ini dari malaikat atau dari syaitan? Maka orang alim akan kata, ini bisikan yang baik. Oh, ini bisikan yang tidak baik. Hendaklah kamu jauhi. Maka ingat, bisikan itu sentiasa datang. Wa imma kita tidak tahu ataupun kita tahu. Adapun kalau kita dah tahu, maka dia meragukan kita. Kita dah tahu kelebihan sedekah. Syaitan berbisik, jangan sedekah nanti habis duit kamu. Kamu pun nak guna, simpan. Sedekahlah bulan depan, bukan bulan ni. Atau sedekahlah bila kamu nak pencing nanti. Kan kamu akan dapat duit yang selepuk sebelum pencing. Itu bagi. Dia memberikan tempoh supaya kita meninggalkan. Maka kita pun tahu. Kerana kalau kebaikan akan kita buat sekarang. Nanti kamu mungkin tak ada peluang buat baik. Mungkin nanti kamu mati. Mungkin orang tu mati. Maka buat sekarang. Buat ikut kemampuan kamu. Maka kita akan ada i'adun bil khair atau i'adun bil syar. Bisikan buat baik atau bisikan buat jahat. Kalau bisikan baik, maka ia daripada malaikat. Kalau kita dapat benda tu, ketahuilah ia adalah Allah berikan pada kita. Falyahmadillah. Lalu kata alhamdulillah. Hari ini saya terbisik nak buat baik. Hari ini saya terbisik untuk tak nak berbalah dengan sesiapa. Tak naklah, saya dah tua, tak nak gaduh siapa-siapa dah. Saya tak nak gaduh dengan suami saya. Tua dah saya ustaz, nanti naik darah saya. Saya tak nak gaduh dengan anak saya tak nak gaduh dengan isteri saya tak nak gaduh lagi dengan bibi saya. Artinya, ini bisikan yang baik. Tak ada, hari ini kita nak gaduh dengan semua orang. Kucing sebelah rumah pun kita nak gaduh. Maka ini bisikan yang jahat.
Maka kita dah diajar. Kalau bisikan tu baik, sebut Alhamdulillah. Untuk apa sebut Alhamdulillah? Pertama, supaya Allah tambah nikmat, bisikan yang lebih baik. Yang kedua, supaya gagah buat baik. Gagah. Bila kita puji Allah, Allah tolong kita. Dan bila mana terilham buat jahat, cepat-cepat sebut Auzubillahi minasyaitonirrajim. Kita rasa hari ni nak tipu orang lah, biar dapat untung banyak sikit. Auzubillahi minasyaitonirrajim, jangan macam tu. Hari ni kita rasa nak ambil hak orang lah, dia senang sikit kita ni. Jangan sebut Auzubillahi minasyaitonirrajim. Hari ni nak tipu orang, jangan sebut Auzubillahi minasyaitonirrajim. Datang benda-benda jahat, sebut Auzubillahi minasyaitonirrajim. Kenapa? Kerana bisikan itu akan melemah dan kita pula akan diberi perlindungan daripada syaitan. Sebab itu Allah menyebut, dalam kelompok manusia yang diganggu oleh syaitan ini, ada orang beriman, ada yang memang mereka ini saudara syaitan. Ada pun orang beriman, apa kata Allah? Innal ladzina taqaw, orang-orang yang benar-benar bertakwa. Iza massahum ta'ifun minasyaitan, bila datang gangguan syaitan ini, bisikan syaitan ini, tadakkaru, mereka cepat sedar. Fa iza hum mubsirun, lalu mereka nampak kejahatan-kejahatan bisikan syaitan ini untuk mereka menyalahinya, untuk mereka tidak mengikutinya dan untuk mereka bertaubat. Tapi kata Allah, wa ikhwanuhum, adapun saudara syaitan, yamuddunahum minal ghayy, maka mereka berterusan dalam kesesatan. Summa la yuksirun, kemudian mereka ini makin jahat dan tak pernah berhenti buat jahat. Maka di sini Allah ajar kepada kita, sama ada kita dapat bisikan baik, kita ikut, atau kita dapat bisikan jahat, lalu kita turut, kita akan menjadi salah satu. Sama ada kita menjadi golongan yang bertakwa, atau menjadi golongan pengikut syaitan dan saudara syaitan. Kerana itu Allah menyebut ikhwanuhum, saudara syaitan. Tak mungkin kita suka orang panggil, awak ni saudara syaitan ke? Ke sepupu, ke anak saudara syaitan? Orang jahat pun kalau kita sebut awak ni saudara syaitan, dia marah. Mana ada orang suka? Dia tak suka. Jadi untuk kita tidak menjadi saudara syaitan, kerana yang meletak gelar ini Allah. Siapa mereka? Mereka yang memilih kesesatan. Mereka yang memilih kejahatan yang dibisi oleh syaitan. Dan kemudian mereka tak nak berhenti kejahatan, bahkan mereka perbagaikan lagi kejahatan. Sebab satu kejahatan akan menumbuhkan cabang-cabang kejahatan yang lain. Sehingga kejahatan menjadi subur, dia membiarkan. Maka pilihlah nak jadi kelompok dan golongan mana. Siapa yang melazimi 3 usul akhlak, maka dia akan dipelihara daripada gangguan syaitan. Kalau syaitan mengganggu kita dan melaksanakan usul akhlak tadi, maka Allah dah ajar kita beristiazah kepada Allah. Dan Allah dah ajar kita supaya mempertingkatkan takwa kita pada Allah. Ini menjadikan kita akan lebih punya sensor terhadap gangguan syaitan. Makin kita bertakwa, makin kita dapat kenal pasti bisikan syaitan. Walau ia sehalus-halus ni. Bahkan belum berbisik pun kita dah tahu. Ni memang ada. Akan ada gangguan, baik saya akan segerakan. Ataupun kalau kita orang yang tidak melakukan usul akhlak tadi, lalu kita dengan mudah menjadi tawanan syaitan. Lalu diilhamkan dengan kejahatan. Lalu kita terperangkap. Lalu kita melakukan kejahatan-kejahatan yang lebih dahsyat dan lebih teruk. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.